But I'm finally here tonight, picking up the pieces and walking back into the light, into the sunset of your glory, where my heart and future lies. There's nothing like that feeling when I look into your eyes. My dreams came true. Hadirin sekalian, mempersilakan penceramah undangan yang seterusnya. Satu tepukan buat Sofia Direct Zulkifli and Khairul Maria. Anda mungkin pernah dengar dan saya pun selalu dengar orang kata pada saya, buat MW susah, tak buat MW lagi dalam mencari ganjaran keuangan, travel in style. Saya dapat satu lagi yang saya cari dalam kehidupan kami, masa, time, pleasurable and quality time spent together. Sebab dia sibuk sebelum ini, saya sendiri pun kena buat appointment dengan dia. I masuk salah sebuah universiti yang terbaik di Jepun. I got the scholarship. Lepas graduate, masuk bekerja di kalangan bank yang terbesar di dunia. I work with one international Japanese bank. Duit ada, tapi satu benda yang tak ada, tak ada masa. I work very hard, 16 hours a day, climbing up the corporate ladder. Kita kerja keras, kerja keras. Kerja dari pagi sampai malam, kadang-kadang Sabtu Ahad pun kerja atau main golf dengan customer. Is that life yang kita nak? Nasib baik anak saya tak panggil saya uncle, sebab dah lama tak jumpa. Ya? Yeah? You are lucky if you can come back at 5 o'clock in the evening. Tapi saya kadang-kadang pukul 12 malam tak tentu boleh balik lagi. Ya, yeah, itu life. Is that the life kita nak? Tak. Maka saya kata, oh, I want to change my life. This is not the choice. I do not want to become pekerja. Saya tak naik pekerja saja. Saya mahu jadi bos sendiri. Maka saya pun buka business. I start doing my own business. I thought bila dah jadi bos, lagi banyak masa. Tapi tidak. And then my wife cakap, dulu abang tak bos, sekarang dah bos, kenapa tak balik cepat? In fact, bila dah jadi bos, lagi teruk kerja. Satu hari 20 jam kerja. Because you are the boss. Masa tu nasib baik dia tak jadi balu yang ditinggalkan. No, this is reality. Adakah itu life yang kita nak kejar? Maka saya tercari-cari satu peluang. Satu hari semasa di luar negara, di satu mesyuarat rasmi di luar negara, saya berjumpa dengan teman saya. Saya tanya beliau, ni sponsor saya, Datuk Zuki, is there any business? Kalau kita buat gila-gila 3 tahun, lepas tu kita boleh lepak sepanjang hayat. Dia kata ada. Hang jadilah Tom Cruise ataupun Siti Nurhaliza.
Saya kata saya tak adalah handsome macam Tom Cruise. Tapi boleh juga kan? Ha. Datuk Zuki kata, why not look for a business yang boleh bagi you royalty income? Income yang boleh bagi anda pendapatan yang boleh diwariskan. Saya kata, mana mungkin? Mana ada bisnes yang boleh bagi pencen? Tak mungkin ada. Dia kata, ada satu bisnes. Maka saya begitu excited sekali ingin tahu tentang bisnes tersebut. Setelah 3 minggu balik ke Malaysia, saya masih bertanya beliau, apakah peluang bisnes tersebut? Satu hari, beliau menelpon saya, kata, Zul, today you are lucky. This gentleman will come to your house and explain to you about this fantastic business. Maka datanglah satu gentleman ke rumah saya. Sampai ke rumah, Datuk Zuki kenalkan pada saya, Zul, this is my friend, Executive Diamond Alan Tay. Wow. Bila saya dengar dia punya title, saya biasa dengar Executive Chairman, Executive Director, ini Executive Diamond, ini dia mesti jual diamond. So I ask, Mr. Alan, what business are you in? Oh, I'm in Amway business. I dengar Amway, cilaka, dia orang ni nak tipu pula. I marah, hati I marah, geram, macam-macam rasa. How can I chase these people out of my house? Sampai gitu sekali. Tetapi malam tu saya I just listen to Alan Tay and I cannot sleep that night. Saya tak boleh tidur. The next day, my friend Didi came to my house. He came to my house, showed the marketing plan and gave me the book Copycat Marketing 101. I read the book. Saya baca. Lagi saya rasa hati saya memang marah, gelisah, macam-macam rasa. Kenapa tidak aku lihat Amway dari dulu? Why didn't I look into this opportunity before? It's a wonderful thing, dia kata. My friend, life is about choice. Cabaran memang ada. Ada di kalangan kawan-kawan saya yang mengatakan, apa engkau sudah gila mau jual sabun? So what? Bagi saya itu bukan cabaran. Cabaran bagi saya bila kita tak ada duit untuk beli susu anak. Cabaran bagi saya bila kita tak ada duit untuk hantar anak kita sekolah. Cabaran bagi saya bila tak boleh bayar bil hospital. Itu cabaran. Itu cabaran bagi saya. Setakat orang tak nak dalam meeting, it's okay, go next. I learn, I persist, I do the basic. Saya buat apa yang orang lain buat. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kunci perubahan datang dari dalam diri. Tak ada orang boleh merubah kita melainkan diri kita sendiri. You can only change yourself from the inside, betul tak? Keputusan yang kita buat 4 tahun dulu menyebabkan kami berubah. Walaupun agak susah bagi saya untuk menukar minda saya, kerana cabaran utama saya bila mula-mula buat Amway ialah untuk melihat Amway sebagai satu bisnes. Itu cabaran saya. Bukan cabaran luaran, tapi cabaran dalam diri saya sendiri. I think all of you having the same challenges. Challenges dalam diri yang tak tahu nak ke tak nak, nak ke tak nak, mau ke tak mau. Jangan tanya orang, tanya diri. Jangan salahkan ibu mengandung, jangan salahkan bapa yang melahirkan atau mendidik kita. Salah kita kalau tak nak berubah. Kita, kerana kita yang memilih untuk berubah, kerana kita yang akan menentukan masa depan. Amway is my choice, Amway is my future. Sebab itu saya buat gila-gila. With that note, I thank you for listening. Together to the top.